Tapi masalahnya, mereka buat sampai injek. Benda tu kena ubah, rule kena ubah lah. Okay, Jugador TV, Brighton 2, Arsenal 1. What can I say? Kali kedua Arsenal kalah dengan Brighton season ni. Sebagai fan Arsenal, marah marah macam bodoh je. Maupay semalam kan, dah lah skor, lepas tu dia bagi Leno injek kan. Ref pun tak bagi kad dekat dia kan. Lepas tu at least bagi kuning kan dekat dia kan. Tu macam puncak Arsenal kalah malam. Tapi kalau Leno ada, Arsenal menang. Of course Arsenal menang. Ancik boleh ya, Leno save macam mana kan. Tapi kalau tak menang weh, kita seri lah. Gol lah tu tak masuk lah. Tu je lah aku nak kata. So hang happy lah kalau Arsenal seri? Dok, of course lah. Aku Arsenal fan lah kan. Aku nak menang lah kan. Aku bukan. Tapi kalau tengok performance malam, aku rasa seri pun yang tu lah Arsenal layak pun. Arteta aku tak tahu dia buat apa. So tapi bila kalau tengok striker lain lah dalam EPL banyak je challenge keeper macam tu. Tapi bila challenge Leno, challenge Arsenal kan, kena jadi isu. Jadi isu sebab dia Arsenal. Tak, dia jadi isu sebab dia bagi Leno injek lah. Dia kalau hang buat challenge macam tu, tak apa kalau tak injek kan tau. Tapi masalahnya, mereka buat sampai injek. Kalau rugby pun dulu, rugby kalau orang lompat atas, hang tak boleh tackle. Tapi bola boleh, pasal apa? Benda tu kena ubah, rule kena ubah. Tapi bila tengok balik, ref pun tak bagi foul yang tu kan. Ref pun macam aku tengok banyak buat kad pun tak bagi. Kad pun tak bagi. Banyak buat, aku rasa banyak buat silly decision lah dalam game tu. Comment sikit. Tu lah banyak apa taker-taker dia tak bagi kad kan. Macam semalam Xhaka pun kena sigon, dia tak bagi kad. Tu second half ada chance Arsenal dapat penalti, dia tak bagi kot. Memang bodoh. PP pun kena sepak banyak kali. Another game same story, Arsenal keep blaming the ref. Memang ah. Tengok ref sana, tapi aku tak tahu siapa ref kalau lawan Arsenal dia pun mesti macam tu kan tau. Kenapa? Tengok kalau Martin Atkinson semalam tu kan. Aku geram. Piping kena sepak banyak kali. Satu kad tak dapat keluar. Apa nama dia yang Brighton left back? Bissouma tu kan. Dia foul banyak kali kot. Lagi banyak 20 foul aku baca semalam. Tapi satu pun dia kad kuning tak dapat. Macam mana? Tercep balos pun kena injek, kena tackle semalam kan. Tak kena kot. So aku rasa dia patut dapat kad kuning lah. At least macam supaya dia tak jadi reckless sangat. Kan, tapi supaya orang team player lain tak buat macam tu lah kan. Kalau dia bagi kad lah at least warning kan. Tak adalah sampai Leno akan injek semua tu. Lepas tu adakah macam tengok Maupay buat foul kan. Macam tengok Maupay buat foul, Bissouma pun buat foul. Saya ni tactical game plan Brighton untuk main kasar dengan Arsenal. Boleh jadi kot sebab banyak sangat kan mereka buat benda-benda yang boleh mendatangkan foul kan. So macam hang kata tadi salah ref dan sebagainya, salah Maupay. Tapi bukan Arsenal patut salah diri Arsenal sendiri lah. Sebab bila tengok Arsenal tak boleh kontrol game pun. Arsenal tak kontrol game, Arsenal kontrol position lah. Tapi chances create tak banyak lah kan. Tapi still lah Arsenal memang aku rasa tak layak pun menang game tu. Tapi tak layak kalah lah. Hang tengok Brighton punya chance semua tak ada pun kan. Tapi masalah kita kalah sebab ref lah. Maupay tu tak sepatutnya ada atas padang pun. Macam hari tu lawan Chelsea, Jorginho sepatutnya tak ada atas padang tapi dia score kot game tu. Ha, cakap Arsenal control game kan. Tapi statistik kata Arsenal control game dekat defense department lah. From full back passing ke centre back. Tapi midfield tapi midfield tak ada buat any chance creation, tak ada control game, tak ada movement from midfield. So selection Özil kena drop kan. Macam kita tahu drill Özil 10 game dia main under Arteta. Tapi last 2 game tak main. So in opinion on selection tu macam pelik ke Arteta apa tak masuk Ozil semalam kan. Tapi kalau kita tengok line up semalam better daripada line up lawan City lah. Kita tengok apa Willock dan Ketia tak main kan. Tapi lepas kena satu sama tu aku rasa dia patut masuk Martinelli, Ozil kan. Bagi Martinelli main kiri, dia boleh dribble kan, cross masuk tengah. Patut Ozil boleh hantar bola dekat striker. Itu aku rasa dia pivot masuk Willock dengan Ketia macam tak nak function lah, macam lawan City lah tengok Nelson kan. Ni, Nelson pula masuk ke tak function langsung. Aku selection tu masalah tu kat Arteta ke sepatutnya dia go for more attacking punya player lah. Martinelli ke, Ozil ke. Ozil, kita nak Ozil great chance, kita masukkan Nelson buat apa, masukkan Willock buat apa. Tu, rugi. So macam tengok Arteta bench Martinelli, lepas tu bench Ozil. Adakah ini personal agenda? Aku tak tahu lah. Tapi Ozil masalah dah 3 manager lah. So masalah kat Ozil lah, bukan agenda aku rasa. So kalau Ozil main, rasa dia boleh change the gameplay? Aku rasa boleh sebab dia kan selalu banyak kan bagi bola dekat striker kan, create chance banyak kan. So semalam macam tu lah, macam Iman cakap patut kita boleh at least seri kan. Tapi last minute kena 2-1. So bila tengok kan, aku rasa opinion aku Arsenal tak boleh menang semalam. Macam Arteta kata, Arsenal always leading, tapi bila lepas dia lead dia tak boleh manage the game. Arsenal lack game management lah. Aku rasa yang ni sebab Xhaka tak ada. Sebab fan under appreciate Xhaka kan. Xhaka lah focal point untuk Arsenal punya midfield lah. So sekarang Xhaka injured. Macam kita tahu Guendouzi pun sekarang dia player yang banyak shit housery lah, banyak buat hal kan. Macam semalam sebelum game habis lah, dia cekek Maupay kan. So if let's say lah, macam situation sekarang Xhaka injured, Torreira injured kan. Lepas tu Guendouzi pula bakal ada kontroversi yang dia mungkin kena ban lah. So siapa yang nak main Arsenal, midfield Arsenal apa ni sekarang? Aku pun tak tahu. Macam tak ada siapa sahabat selection dah. Tinggal Sebayos dengan habis tu lah. Xhaka injured kan. Xhaka injured. Kalau tak macam tu kena panggil player muda aku ataupun tu lah, panggil David Luiz main midfield. Tapi masalah David Luiz pun kena ban. Letak ni lah Willock. Dia akan letak Willock lah masalah. Tapi Willock tu pun aduh, malah kata apa. So another game, another mistake from central defender lah. Comment? Tak mau komen lah. Aslinya defend orang barat lah. Sayang lah, aku tak mau kata apa. Kena beli baru lah. Aku tak sabar lah nak tengok Saliba apa dia boleh buat lah. So sekarang senior-senior player yang penting untuk Arsenal punya attacking build up, macam Leno, macam Pablo Murray, David Luiz dengan Xhaka kan, semua injured and possibly some of them miss the rest of the season lah. Expectation untuk sampai hujung season ni? Aku rasa season ni lah ni Arsenal nombor 10 kan. Aku rasa season ni at least Arsenal boleh habis nombor 7 lah, sebab beza point pun tak banyak kan, 3-4 macam tu kan. So aku rasa hujung season ni nombor 6 atau 7 Arsenal boleh dapat. So aku tahu yang fans selalu kata Emery ada 2 transfer window kan, kita patut bagi Arteta chance lah. Tapi sekarang actually Arteta is the buat Arsenal dekat lowest position lah. Arteta out? Tak. Masalahnya bukan kat Arteta, masalah dekat Raul, masalah kat board. So board out, Kroenke out, Arteta in. Buat hashtag lah. Hashtag lah bro. Kroenke out lah. Kroenke out, yes. Tapi Josh Kroenke banyak tolong Edu. Tak ada. Cakap tu media, aku tak percaya. Aku tak percaya. Apa yang dia tolong? Tak ada. Signing pun tak ada. So, kalau tak qualify Europa League sebagai Arsenal, okey. Aku okey lah, tapi aku harap Arteta beli lah more player dekat tengah, dekat defense. So kalau dia tak beli siapa-siapa, tu Arsenal tak main Eropah. Aku lagi syok kalau Arsenal dapat Eropah actually. Bagi fokus dekat domestik lah. Kan, and dengar kata pula next season geng-geng top EPL takkan dapat masuk Carabao lah. Tak dapat masuk Carabao, so boleh fokus sikit, so at least injury tak banyak. Kita tengok macam mana kalau tak dapat Champions League sana. Ya tu Eropah. Sorry Champions League pula. Champions League, tak boleh mimpi Champions League dah sekarang. tak boleh mampu ya. Okay guys, so kami harap Arsenal boleh menang next weekend. Hey.